Adam. Adam bila nak balik? Kakak rindulah. Ni, kakak tengah tengok buku resepi ni. Kakak nak masak mi goreng sedap untuk Adam ni. For buka, your favorite kan? Akak, nanti akak kau balik boleh? Ada yang tengah sibuk ni. Eh, Adam ni kan. Kau boleh buat kerja dari rumah. Baliklah sini teman kakak. Eh, tak adalah. Ada yang ada masuk ofis juga. Dapat jodoh bergilir. Lagipun rumah dengan ofis ni dekat. Akak, Adam gerak dulu, okey? Bye. Echa nak demo macam mana nak buat slime. Jangan lupa subscribe and share. Assalamualaikum. Apa khabar? Malu pula. Sekarang ni Cik Som nak masak mi hailam. Ha, okey. Mula-mula kita perlukan apa tu bahan-bahan dia lah. Okey. Ni Cik Som nak tunjuklah. Allah. Apa nama dia? Cili. Okey. Ha. Cik Su, Echa lapar lah. Echa, tak perasan pun Echa masuk. Echa lapar? Tak puasa ke? Puasa lah, sebab tu lapar. Cik Su buat apa tu? Tak malu pula Cik Su nak cakap. Ni Cik Su, Cik Su rekod video nak hantar kat YouTube. Alah macam Echa buat tu, video slime Echa tu. OMG, Cik Su nak jadi YouTuber? Tak adalah. Bukanlah YouTuber sangat pun. Alah video biasa je. Cik Som nak record resepi-resepi. Kadang-kadang Cik Som lupa bahan-bahan dia. Lepas tu kalau kawan-kawan Cik Som minta resepi, Cik Som hantar je lah video terus. Senang kan? Lagipun Cik Som pun nak jadi video digital savvy juga. Boleh kan? Cik Som malulah. Cah. Boleh tolong Cik Som tak? Tengoklah kalau Cah free. Kalau Cah please. Okey, dengan syarat Cik Su kena masak ayam goreng hari-hari untuk berbuka nanti. Okey, boleh. Assalamualaikum. Som nak masak mi hailam. Ta-da! Potong-potong. Cik Su malulah. Lepas tu kita masukkan yes, taburkan semua. Lepas tu ini cili Cik Su masukkan. Inilah dia hasilnya mi hailam. Okey, jangan lupa subscribe dan share. Okey? Angkat. Jom upload kat YouTube channel Cik So. Ha, nak upload sekarang. Tapi kita nak letak nama apa ni, Cha? Tepuk Cik So meletup. Andainya. Okey, Cik So setuju. Kita upload sekarang. Okay. Yes, tepuk Cik So meletup. Cha! Kejap. Ha, ni bawa balik. Berbuka tau. Eh? Jalan baik-baik. Okey, bye Cik Su. Bye. Baik-baik. Cik Su, kejap. Cik Su pun nak balik. Cik Su.
Saya masak mi ayam hari ni. Lepas tu saya upload video masak-masak saya dekat YouTube. Hei, dah jadi YouTuber ke sekarang? Nampak kekok je. Macam kayu je. Masak pun tak adalah sedap sangat. Hai, sekarang semua orang pun nak jadi YouTuber. Selamat berbuka, Cik Zul. Masak apa-apa lagi. Kita nak berbuka apa hari ni, Cik Som? Cha. Tak ramai pun view video Cik Som. Tak ada orang subscribe langsung. Cik Zul cakap Cik Som ni lebih kurang je macam kayu. Lah, Cik Som kena sabar. Icha dah subscribe tau. Cik Som dah tak ada semangat lah macam ni. Delete je lah akaun Cik Som. Lepas tu private kan je lah video tu. Kan? Lah, Cik Som janganlah patah semangat. Delete? Eh, Cik Som ni biar betul. Kita ni kalau nak jadi YouTuber, hati kena kental. Ini tak. Baru orang komen sikit dah monyok. Lepas tu, viewer tak ramai. Jangan give up. Eh, sekejap. Betul ke nak private ni?